Titan bro. Gila. Yeah, but their landing zone is too big. Oh. Sometimes you see, you remember, obviously out of their landing zone, still kena crush. What the hell, man? Selalu pun pernah kena. Oh, pernah. Everybody dua kali. Aku first time. Aku selalu. Dua kali kena. Aku first time. I tengok replay, yeah. I'm like 3 meters away from the landing zone, still kena crush. What the hell? Aku baru masuk Titan, jalan-jalan kena tulak, bro. Okay. Semua ialah kenyataan. Pang kau nak tu. Oh, siap ada dua orang. One guy hujung kena salah. Mama on the left, hantu. On the left got one in the room. Stop, bro. Bikin stop. Ada sini di bawah. Alright, kita. Kau yang beli dua tadi tak ada orang. Jangan kiri. Allah, come on. Keep fighting. You're on fire, pilot. Mm. Damn it, lah. Sikit lagi dapat Titan. The vision. Ay, mana dia? La ilaha illallah. Tentu kena mili. Kau nyorok celaka? Allah depan je. Weh, shit ni aku tembak ke dulu tu. Tok ni mana kena ni. Try own me 14. Okay, I just own you. Now what? Ya Allah, dia punya spray ni. Uncontrollable. Apa dia? Solo perlu. Arang 7. Commander Husky. Husky. Middle house, enemy spawn area. There's one enemy there. Ada dekat. Turn down, turn down. You're doing great, 6-4. Keep it going. Bunuh seorang. Alright, bunuh seorang. Absolutely devastating. Nice work, pilot. Run Titan. Alamak. Thank you. Ronin, what the hell are you? Ronin, notification. Dominating like a true 6-4. Ah, dua orang lain pula tembak. Friendly pilot on board. Warning, enemy pilot attacking. Didn't know. What the hell? Aren't you? Warning, multiple enemy pilots attacking. Ay, Allah! Critical damage. Advise Vortex shield. Dia tak nampak apa aku sebenarnya tu. Aku pergi masuk ke line fire ni. Commander Husky kat depan aku ke? Yup, kat belakang ni. Legion eh. Oh, no. Tank tu kau nak reload. Oh, aku dapat, aku dapat sekarang. Depan. Depan ni dah. Tengah. Baik, baik. Ya, take out the Calling Titan. Enemy Titan out. Stone. Aduh, kenapa aku sampai di situ? Bodoh lah. Mana Titan ni? They're walking away langsung. They're turning around. I'm flanking. They're turning around. Right. I did. Hey, slow me!
pastikan ni lah. Oh, banyak locking. Mana kau seorang eh? Sebut Zal. Mana? Pilot apa? Masih enemy Titan. Oh, lila. Dia ada tak ada pilot di bawah. Di mana ni? Oh, kena. Tengah, tak mau kill. Tengah. Yes, Titan out. We're winning. We're definitely winning. Alamak, bawa pula dunia. Zaza, tunggu. Ada Titan left side. Ada. Ya, Zil, pasti saya kat belakang. I think I was spawn point. Ya, spawn point. Anything dah lah. Banyak awal baik sebelah ni. Oh, Reaper dia bikin kejar aku sekejap. Maybe, maybe the ship dah sampai. Orang lain ni. Nicely done, Wilson. Ah! Serpihan. Aku dah tema-tema dinding bagi aku ni skor sejatuh ke lantai. Lai, luck tu.